Ada berapa? 12. Aku dah 12 a queen fate. Terus ah, aku wish terus ah. Wish dia terus, standard je. Tengok dapat apa. 4 star. Chong Yun. Alah, Chong Yun lagi. Chong Yun lagi. Kujo Sara. Sara. Sara, Kujo Sara. What? Kujo Sara lagi. What? Dua. Dua Kujo Sara. Wow. What the heck? All the world holds dear. Dia sangat lucky. Safe. Dia character saya dapat. Aku rasa Shika ni main hack ni. Tak pas. Tiga character weh, 3 4 star. Tengok, oh 4 star. 3 4 star dapat. Tapi konsolah dah sampai C1 kan? What? Aku ada 16 ten. Aku ada 16 ni. Okay, wish 10. Let's go. 5 star! 5 star! 5 star! 5 star! Tak tahu apa. Tak. Ni yang standard. Aku tak expect. Weapon! Alamak. Skyward Harp. Skyward Harp. Skyward Harp. Apa dia? Climb over? Bow. Best to create red tu. Alah. Aku bow user cuma ada Amber dengan Kujo Sara. Kujo Sara boleh makan ya? Okay. Alah boleh, Kujo Sara, ya. Oh, ada lagi. Rain Slasher. 4 star. Claymore. Okay lah. Aku pun tak nak wish weapon. Dapat weapon lah 5 star. First 5 star weapon. Okay, safe. Aku nak Skyhop pula tapi tak dapat apa. Ah, dapat bandit lagi. Wish times 10. Hui, 5 star! Standard band the 5 star lagi. Standard. Aku dapat Diona. Skyward Spine. Skyward Spine. Yang apa? Pull arm. Claymore. Yang besar tu kan? Ya, awalnya yang sebelum ni kan dapat Skyward Harp. Forearm. Tengok history tak? Hari tu kan dapat Skyward Harp. Cepatnya dapat weapon lagi 5 star. Kira lepas apa? Lepas Skyward Harp, then next 10 dapat 5 star lagi. Back to back lah tu. How was that? Emotional damage. Triple damage.
Okay, before I go off, another 10 wish, let's go. Ah, ni aku tengah left sekali ni. Maya semalam dah 10 dapat, itu Skyward. Apa? Squidward? Skyward, Skyward. Oh, Skyward. Apa aku dapat? Forearm. Spine, Skyward Spine. Let's go Skyward Heart. Kalau tahu, nanti aku Skyward Heart. There you go. 5-star lagi! What the fuck? What? What the fuck? Bro. Wait. Why so lucky, bro? That's really? You cheating? What? You cheating? You cheating? Shika. Salah. Mana adalah luck tu. Aku lah Farmonia. Untuk Bennett. Okay. Yeah, Bennett. Aku sesika ni dah bersubat dengan Mioyo ni. Dah bersubat dengan Mioyo Shika. Tapi PT 10. The heck. Itulah, PT 10. Last. Dua berapa kali? Dua kali ya. Hari tu saya buat hal. Aku wish 10 semata dapat Skyward. Dia macam ni tu. Dia macam ni tu, Leon. Dengar. Dia macam ni tu. Lak sumber hidup. tak. Aku joking. Lak tu. Tanya. Ya, aku satu weapon 5 star pun tak ada lagi. Penipu ni game. Selanjutnya tu pun. Aku sekali je dah pun 5 star weapon dari standard. Ni betul-betul lah, ni betul-betul. Aku kepada Mihoyo lah. Shika cheat. Pas ni. Shika pakai hack ni. Shika pakai hack. Berapa harganya Shika? Chatnya berapa? Harganya berapa chatnya? Me to Mihoyo. Ah.